Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, ringgit makin mengukuh. Hari ini dimaklumkan bahawa RM4.48 satu dolar. Jadi ini sedikit sebanyak telah pun menjawab persoalan dan juga kritikan-kritikan yang dikenakan kepada kerajaan perpaduan. Kononnya kerajaan perpaduan ini gagal menguruskan ekonomi dan sebagainya. Tetapi pengukuhan ringgit ini jelas menunjukkan bahawa ekonomi negara kita makin baik, ringgit makin mengukuh dan sedikit sebanyak ianya menjadi indikator kepada kerajaan perpaduan bahawa dasar-dasar dan polisi-polisi yang diamalkan, yang diperkenalkan oleh kerajaan perpaduan itu semakin baik dan ianya semakin memberikan sinar baru kepada ekonomi negara kita. Kerana kita tahu bahawa ringgit, nilai ringgit itu sebenarnya banyak mempengaruhi harga barang, banyak mempengaruhi industri ekonomi dalam negara dan sebagainya. Jadi dengan pengukuhan ringgit ini, kita mengharapkan kritikan-kritikan daripada pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab itu kita dapat tutup mulut mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.